kes perkahwinan kanak-kanak perempuan berusia 11 tahun dengan lelaki berusia 41 tahun dianggap tidak sah di sisi undang-undang kerana kanak-kanak berkenaan di bawah usia minimum 16 tahun. Perkara itu dinyatakan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail hasil mesyuarat kementerian bersama wakil-wakil Badan Perundangan Negara. Mesyuarat Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat itu melibatkan wakil dari Jabatan Peguam Negara, Jabatan Agama Islam Kelantan, Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia serta beberapa pihak lain. Seksyen 90-C Kanun Keseksaan jelas menyatakan faktor kerelaan bukan suatu kerelaan bagi kanak-kanak di bawah usia 12 tahun. Dalam hal ini, ianya menjadi tanggungjawab lelaki tersebut untuk membuktikan status perkahwinan tersebut yang sah kepada pihak berkuasa. Selagi tiada bukti dikemukakan, kerajaan akan menganggap mereka sebagai pasangan yang belum berkahwin. Hubungan dan interaksi di antara lelaki dan kanak-kanak berkenaan adalah tertakluk kepada pelbagai undang-undang mengenai perlindungan kanak-kanak. Siasatan kes masih berlangsung dengan kerjasama pelbagai pihak berkuasa dalam meneliti elemen di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual terhadap Kanak-Kanak 2017.